Yang kedua ialah kita ada penceramah saya kata tadi, iaitu peselitanta daripada peringkat negeri Johor, Cik Tahir, dan dia datang khas untuk ceramahnya, pakai ceramahnya hari ini tentang Zoom A. Jadi dengar dengan jelas supaya kita faham apa kehendak Zoom A ni. Kalau saya beri ringkas sikit, Zoom A ni lah mengenai tentang internet ya. Internet di mana pelajar-pelajar boleh belajar melalui internet, tetapi sebelum itu mesti mendaftar. Dan kita merupakan sekolah yang pertama dalam negeri Johor untuk memanggil facilitator untuk Zoom A ni. Jadi saya harap pada ibu bapa dapat dengar dengan jelas penerangan tentang Zoom A, apa benda Zoom A ni. Ya, berusaha Tuan Guru Besar Sekolah Kebangsaan Bandar Ister, Yang Berbahagia Encik Abdul Rahman, Yang Dipertua BIBG Sekolah Kebangsaan Bandar Ister, PKHEP, guru-guru dan juga ibu bapa yang saya hormati. Mereka program ni pun mencipta nama Zoom A, maknanya ke arah mendapat pencapaian A dalam peperiksaan. Itu sebenarnya. Jadi dinamakanlah Zoom A program.